بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu di Masjid Al-Ubudiyah Dan juga di Alamaya Majlis ilmu Sambungan pengajaran kita dalam kitab Tahzib As-Sirah An-Nabawiyah Kitab ini Kitab yang disusun oleh Al-Imam Al-Hafiz Al-Nawawi Rahimahullahu Ta'ala Seorang tokoh yang besar Dalam ilmu hadis dia juga alim dalam ilmu fiqah Seorang yang masyur dalam mazhab syafi'i Jadi dia tulis Muqaddimah kitab Tahzibul Asma' wal -Dughad. Sebuah kitab, sebuah apa ini Bab tentang Nabi SAW Kita sudah sampai ke tajuk Mu'jizat Rasulullah SAW Ini yang siri yang ketiga dari Mu'jizat dia boleh baca sebentar ya tapi oleh kerana kita nak dengar cerita Jadi anak panjang kan Cerita ni supaya Para jemaah Kita ni semua peminat cerita Jadi kalau tak dengar cerita hak betul Dia dengar cerita hak pelik Jadi kita beri hak betul saja. Sebab tu di antara hikmat Kenapa Nabi SAW Dia banyak cerita tentang Tanda-tanda kiamat Supaya orang tidak keliru Dia cari hak pelik-pelik Mata zaman kita hari ni Ramai je orang duk cari dajal duk mana. Cari Imam Mahdi, kata nak muncul dia Imam Mahdi di negeri Arab tu. Tobik dah. <tuh> Sedangkan Nabi SAW telah beritahu dah ciri-ciri dajal macam mana. Imam Mahdi bagaimana dia punya ciri? Kamu dia dia keluar di mana? Apa sifat dia? Jadi kalau mari cerita pelik-pelik tu Ana tengok seorang pegawai pegawai agama Ustaz Rashidi dia pegawai jabatan agama di Kuala Lumpur dia kata tiga orang mari mengaku Imam Mahdi. Tiga orang mari mengakui Imam Mahdi, tiga-tiga. Tapi bukan mari sekali lah. Seorang so, mari nak nak suruh jawab agama Indo Indo bahawa dia ni Imam Mahdi. Apa mari orang lain pula. Dia kata tiga orang. Jadi <laughs> sekali dia ambil nombor telefon tiga-tiga, jemput tiga, mari satu masa. Tak bagi tahu. Awak mari pada hari sekian, pukul sekian. Jadi mari serentak tiga-tiga. Mari serentak sedap tanya. Eh, dia kata Imam memang hadis sebenarnya berapa orang kan? Sorak lah. Ya. Ni awak tiga orang ni macam mana <laughs> Aha, akhir kali dia kata lah balik berundi Siapa dia nak jadi Imam hadis. ni Tiga orang ni Masih-masih mencabar pelakon ni Macam nak ngundi pulak calo Calo baik <laughs> Jadi Banyak benda-benda cerita pelik Yang berlaku dalam zaman kita ini Maka Nabi salah supaya Bui pegarih panduan Supaya kita tidak nana supaya kita tidak mengarut maka dia beri tanda-tanda kiamat sifat-sifat dia akan okay, jadi macam mana supaya itu dia panggil mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita tahu ada parameter ada kayu ukur ha, kita dengar lagu ni hmm, boleh boleh lah, mengarut lagu ni ha, jadi kita tak semudah mudah percaya kepada benda-benda yang pelik jadi alhamdulillah pada hari ini Ahad 3 2012 23 sambungan pengajar kita di muka surat 61 yang ada kita muka surat 61. Macam supaya itu dipanggil mukjizat? Eh bawah sekali. Manusia akan bertambah. Dulu kita berhenti dah tentang Nabi sallallahu alaihi beritahu bahawa golongan daripada umatnya berada tak kebenaran. Zahidin alal haq kita dah bincang dalam siri lepas. Kita telah berdoa minta Allah Taala letakkan kita di kalangan mereka. Allahumma amin. Sambungan kita manusia akan bertambah ramai dan kaum ansar menjadi kurang. Sebab apa? Maknanya Madinah ni akan dipenuhi oleh orang luar. Sebab orang hijrah ramai. Walaupun selepas zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam pun orang mari lagi ke Madinah. Sebab apa? Sebab Madinah ni pusat pentadbiran negara. Zaman Sayyidina Abu Bakar, Madinah. Zaman Sayyidina Umar, Madinah. Zaman Sayyidina Osman, Madinah Zaman Sayyidina Ali Barulah luah dia pergi ke Kufah Lepas pada Ali, Muawiyah Tukar lah Dia kerajaan Al-Amawiyah Dia berpusat di mana? Di Syam, di, di Dimash, di Namsik. nah, Kita belajar Ada juga ilmu-ilmu Sejarah ni Kemudian Nabi bagi tahu uh, Nabi juga SAW beritahu Kaum Ansar akan diuji dengan pemimpin yang menggunakan kekuasaannya Dan harta muslimin semata-mata harta untuk kepentingan uh, peribadi puak-puak dia Ini berdasarkan kepada hadis Tengok hadis ni Hadis Nabi satu hari Nabi kita SAW naik mimbar Nabi kita SAW selimut dengan kain, selimut kita dan atas kepala dia ada serban. Fahmidallah wa asna alihi summa qal ayyuhan nas ilayya. Sahabat-sahabatnya duduk jauh mari dekat. Maka Nabi bagi tahu fa inna hadzal hayy min al-ansar, sahabat-sahabat kita orang Madinah ni yaqilun nanti mereka jadi sedikit wa yaksurun nas. Orang lain lebih ramai. Mana Madinah ni akan dipenuhi oleh orang lain. Sebab ialah muka orang yang pakat nak mari marinah belaka ramai. Hadis ini dalam apa ni? Dalam Bukhari, maka Nabi SAW kata, "Faman waliya syai'an min ummati Muhammadin." Siapa di kalangan kamu yang menjadi ketua, menjadi pemimpin untuk memimpin umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, kalau dia mampu tidak mudarat pada orang, dia jangan buat mudarat. Maknanya kena adil, kena telus, Siapa dia mampu untuk memberi manfaat, berilah kemunafaat sebanyak mungkin. Falyaqbal min muhsinhim. Kalau orang-orang Madinah ni buat baik, terimalah. Kalau mereka ada kesilapan, maafkan. Mana Nabi bagi arahan kepada sahabat yang akan datang. yang akan datang mari daripada daripada mana? Menjadi ketua di Madinah, kena ambil kira penduduk asal Madinah Iaitulah golongan ansar kenapa sebab ansar inilah orang yang telah memberi tempat kepada dakwah Islam supaya berkembang maka nabi mengatakan Madinah ni pusat tapak dakwah dalam hadis lain nabi sebut innal iman layarzu ila al-Madinah kama tarizul hayatu ila hujriha iman akan berkumpul balik di Madinah di akhir zaman Sebagaimana ular merayak sana sini Malam dia balik tidur dalam lubang dia Artinya pada peringkat awal Islam Orang pergi merata dakwah ni akan pergi sana sini sana sampai pelosok dunia Tapi dekat nak kiamat esok Yang berkumpul iman di mana? Di Madinah Sebab itulah bila datang Dajjal Dajjal tak boleh masuk Madinah Madinah tak boleh masuk Mekah tak boleh masuk dan yang berlawan dengan dajjal, siapa? Seorang pemuda di Madinah yang ada ilmu, dia yang pergi berlawan dengan dajjal. Nah, ini kita kata pentingnya, ilmu mengetahui tentang dajjal bukan nak ikut dajjal, ilmu nak lawan dajjal. Nah. Dalam hadis lain, hadis Usaid bin Hudair radhiyallahu anhu dalam Bukhari lagi, ada seorang di kalangan Ansar datang jumpa Nabi saw. Dia kata, ya Rasulullah ala ni boleh dak rasulullah bagi pada saya jawatan lantik saya ni jadi pegawai apa-apalah sebagaimana rasulullah lantik fulan dia sebutlah sahabat dia qal nabi sebut sallallahu alaihi wa sallam nabi kata satal qauna badi atharah kamu orang madinah lepas pada aku tak ada nanti kamu akan jumpa sedikit ujian apa dia ujian bila orang lain mari merentas madinah Orang Syam yang masuk Malitah Madinah nanti Mungkin kamu akan terpinggir Projek-projek tak apa banyak Siapa peringkat ramai orang Sebahagian daripada orang Madinah ni Nak keluar pergi ke negara Syam Sebab di sana kemajuan Macam kita sini lah Kapur kita ni macam-macam orang kata nah, Sebut bak air pun Kurang macam Macam-macam tak ada benda Jadi setengah orang kita terpaksa kena keluar in bukan nak banding madinah ni nak cerita realiti masa tu maka nabi kata wal madinatu khairul lahum law kanu madinah tetap lebih baik bagi mereka kalau dia tahu kau ikut ikutlah nak pergi cari harta benda di luar kamu orang madinah duduk di madinah maka nabi pesan kepada sahabat muakil jumpa satu pemimpin yang akan mari tak peduli kepada orang madinah nabi kata fasbiru hatta talqauni alal haud musabar sehingga mu jumpa aku di tepi kolam di mahsyar. Allahu Mana Nabi kata atas dunia ni kecil belaka, yang besarnya kita nak jumpa Nabi sallallahu di mana? Di kolam dia. Siapa dia boleh pergi ke kolam Nabi? Dia boleh minum air, dia tak akan dahaga lagi sampai masuk dalam syurga. Allahumma aurid auridna haudahu. Ya Allah rezekikan kepada kami dapat sampai ke kolam dan dapat minum airnya supaya kita selamat daripada seksaan mahsyar yang begitu dahsyat. Hadis ini dalam Bukhari. Baik. Panjang lagi <guruh> sarah dia kita ambil sikit-sikit ya. Kemudian tengok, tu yang seterusnya. Oh, uh, tengok ada nota di bawah dia kata perkataan ini merujuk kepada sabda Nabi sallallahu kepada kaum Ansar, sungguhnya akan datang kepada kamu asarah. Ah tadilah saya dah sebut tadi. Pemimpin yang menggunakan kekuasaannya dan harta muslimin Semata-mata harta uh, untuk kepentingan peribadi Maknanya penguasa-penguasa ini dah salah guna Maka bersabarlah kamu sehingga kamu berjumpa dengan aku di, di haud mana di kolam dia Ada ini dalam bukhari dan muslim Kita pindah kepada yang seterusnya Manusia akan terus bertanya Sehingga mengatakan Allah menciptakan makhluk Siapa cipta Allah? ini ini cukup berbahaya. Mana akan timbul satu masa nanti orang ni akan bercakap. Dia bercakap sama-sama dia. Tengok dalam hadis Nabi kata An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yazalun nas yatasaalu. Orang ramai akan bercakap-cakap. Buat cakap bercakap, duk berdebat, duk berhujah, dia kata haza khalaqallahu al Kita tahu Allah Taala yang menciptakan makhluk. Semua makhluk ni buah ciptaan Allah Azza wa Jalla. Jadi dia Allah ni Allah cipta cipta bukit cipta cerita, cerita ni, akhir sekali timbul soalan syaitan bagi aja, "Faman khalaq Allah?" Dah, siapa dia buat Allah? Ha, tengok. Dia nak timbukan keraguan dalam hati anak-anak orang Islam. Zaman kita hari ini pada jemaah sekalian muslimin dan muslimat kita kena berhati-hati sangat. Bahawa permainan orang-orang bukan Islam terhadap jiwa anak-anak kita ni sama ada dia masuk melalui syahwat dengan konsepnya dengan berapa dia hiburan dengan yang ni ataupun dia masuk dengan syubhat iaitu dengan pemikiran yang salah. Memang ada Tuhan ada. Ayahmu pernah tengok Tuhan ke tak? Ah oh, sudah. Nana kita. Jadi dia mula mari benda-benda karut lagi tu Dia mula-mula tanya Siapa dia cipta bumi Siapa dia cipta langit Semua Allah Allah Okey dia tanya Siapa cipta Allah Sapa situ Nabi kata apa Faman wajada min zalika syai'an Fal yakul billah Bila siapa sini kita kata Auzubillah min syaitan rajim kita minta berlindung Allah Taala dalam dalam hadis lain Nabi kata fal yastaiz billah wal yantahi mungkin nak berhenti dah mikir khayal pergi bincang benda lain dan kita kena kata aman tu aku beriman kepada Allah azza wajalla sebab ini permainan syaitan dia mari nak gogek hati kita mari nak kacau kita maka nabi SAW sebut dalam hadis ini bahawa akan berlaku kepada anak-anak orang Islam ini gangguan-gangguan pemikiran siapa mereka dia tanya siapa jadi tuhan ha, ini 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 hak-hak biasa ni ini keraguan ni timbul Anak tengok dalam kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh sebahagian pendakwah. Dia kata orang bukan Islam, tak kira lah Kristian kau jenis gapo ka, agama kau. Dia etek anak muda ni melalui internet sekarang ni. Dia panggil chat. Nah, kita bahasa chat ni tahu lah orang muda ni. Chat ni mana dia mula-mula nak berkenalan, tanya cerita apa akhli dia masuk sikit-sikit. Agama dia macam mana? Dia pendakwah dia belajar ilmu Anak kita belajar fardu ain ya. Tak belajar ilmu nak balah balik hujah orang. kita kena belajar. Kena tahu kalau tidak nanti kita bahaya. Cuma setiap kali mari dalam hati kita keraguan, syak, tuan-tuan dan puan-puan terus kata auzubillahi rajim Jangan duduk kaya mikir pula akhir sekali jadi nana tahu mana. Ana tengok ada seorang Allah terlupa nama orang Arab. Arab Mesir rasa dia ni hebat dia duduk di dia boleh tulis kitab tentang Quran tentang apa tapi sekarang ni katanya dia terkeluar daripada Islam terpengaruh dengan pengaruh barat sehingga dia jadi ahli tinggal daripada semua agama-agama dia orang-orang -agama masuk Islam dengan sebab kitab dia tulis tapi dia sendiri keluar daripada Islam wal iazbillah kita minta berlindung Allah azza wajalla maknanya hadis ini Nabi kata wal yastaiz billah wal yantahi bila mari kan gangguan memberhenti cukup khayal ia terukut tafakur jangan mikir lagi benda tu kalau boleh pergi cari ustaz-ustaz ke pergi cari apa ni pergi cari tuan-tuan guru tuan syekh yang yang boleh menghilangkan syubhat kita keraguan kita itu penting kalau kalau tidak duk khayal kita akhir kali cabut sekali dengan dia je. jadi kita kena ingat Faliyastahizbillah Kena berhenti selalu Baik Tengok yang seterusnya Nabi SAW juga beritahu bahawa Seorang sahabat nama dia Ruwaifi ha, nah, Pelik nama dia Rawaw ya fa'in Ruwaifi Bin Thabit Akan panjang umurnya Bila Nabi sebut orang panjang umur Panjanglah umur dia Hadis ini diriwayat oleh Imam Ahmad Abu Daud dan lain-lain daripada dia sendiri Ruwaifi bin Thabit al-Ansari satu hari Nabi panggil dia Ya Ruwaifi la'allal hayah satatulu bika ba'di Ruwaifi mudah-mudahan mu akan panjang umur lepas pada aku mati lepas pada aku wafat mu panjang umur lagi Allahu Akbar fa akhbirin nas aku nak pesan kepada kamu waktu aku tak ada nanti ada beberapa perangai beberapa perbuatan yang aku tak etirah sebagai pengikut aku nah, tanda tuan-tuan lah, ini Nabi kita pesan benda ni tak berlaku lagi sebab tu dia panggil mu'jizat Nabi beritahu kepada Ruwaifat beberapa perbuatan yang akan dilakukan oleh umat ini beberapa perbuatan yang akan dilakukan oleh umat ini annahu man aqada satu siapa dia panjang janggut dia dia panjang janggut patu dia, dia buat kerotok janggut adalah macam bentuk janggut orang-orang yang bukan Islam mana ada pesen zaman kita dulu, ni tak ada pesen orang tak ada janggut tu zaman dulu ada pesen janggut dia buat kerotok janggut gitu lepas tu dia yang pentingnya gaya dia tu gaya orang bukan Islam Hak Nabi aja janggut ni kita kena sikat. Kena sisim, molek, comel, kalau panjang pun panjang. Tak tahu macam duduk sipo, duduk gede, Tapi demo ni pergi sipo. Maka itu satu perangai. Menyalahi sunnah Nabi SAW. Satu. Yang kedua. Perangai yang kedua. Taqallada watara. Tuan-tuan ha, tulis. Taqallada watara. Dia pakai tali tangkal azimat di tengkuk dia karena nak jaga daripada keburukan. Ha ni gini. Tak kira lah, tali hitai Kalau tali kau pun sakut tekok. Ada sakut di lengan, dia panggil Tamaim, Tamimah. Tamimah ni tengok dalam syarah hadis kata, Wahaza min fi'il jahiliyah." Ini asalnya perbuatan jahiliyah. Yul al-asfal. Dia pakak kepada anak-anak dia tali-tali ni dan dia gantung tali itu di kuda-kuda dia. Jampi serapah tangkal azimat Untuk apa? Supaya budak ni tak kena penyakit Tak dikacau oleh syaitan ha. Ada ke tidak ni zaman kita ni Main tangkal azimat ini ada Ada sebagai orang ha. Nabi kata dua kata Jangan yang buat kalau ada tangkal Oh saya tak percaya ustaz Eh orang yang tak percaya dia tak akan gantung benda tu datang Ke atas uh, anak dia Kita percaya ya gantung tu ha. Eh tak percaya Kalau tak percaya pakai apa? Pakai apa? apa, apa, apa. Bukan hanya perhiasan. Tak, nah, baik kita kalau anak perempuan, baik kita pakai gant pakai apa ni rantai hok comel-comel. Gitu main tali hitam apa? Nah. Tiga. Hmm. Istinja bi idabah ataupun istinja dengan tahi binatang. Nah, tak boleh. Lama orang istinja dengan batu lah. Nabi suruh istinja dengan batu. Dia pergi ambil istinja dengan tahi unta, tahi apa kerah atau pakai awak Ataupun istinja dengan tulang. Nabi kita larang. Sebab apa Nabi kita larang? Nabi kata itu ta'amu ikhwanakum minal jin. Yang pertamanya dia tak cuci. Kalau dengan tahi hayawan menambahkan lagi, meluaskan lagi kawasan najis tu. Satu. Kalau dengan tulang, tulang licin, dia tak lekat dia punya najis ataupun dia tajam boleh luka punggung. Yang besar lagi Nabi kata fa innahu li al azma ta'amul tu jin. Tulang itu makan najis. Ji ni pernah Ji mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam rasa cerita dah ada dalam siri lepas. Cerita Ji hmm. kan mari mari tengok pokok pokok jala tu tak Ji ni dia mari dengan Nabi ceramah sallallahu alaihi wasallam dia dengan Nabi kuliah. Sudah-sudah kuliah dia tanya ya Allah tak ada makan. Nah, ha, jadi kita ni bila ada makan baru ramai mari. Kaedah <laughs> kaedah juga kita pakai tak Ha malam ni tu Imam kata mari ada kuliah ada makan. Oh laju lagi nasi mandi pula kak lagi ama. Rupanya jin minta juga dengan Nabi. Maka Nabi kata semua tulang-tulang yang disembelih dengan nama Allah itu makannya kamu. Maka Nabi kita larang istinja dengan tulang. Jadi tulang ni jangan buat buat api buat lenyek atau benda-benda kotor najis jangan okay? sebab jin akan makan. Lagi mana dia makan? Allah Allah. Jangan ada tanya jin kekoh macam kita ke tidak. Kalau kita ni makan tulang, maksud tulang yang makannya kulu ya tulang. Tak, nah, makan dah jadi Nabi kata ya Ruwaifa siapa dia buat empat perkara ni fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bari aminhu minhu bari nabi kita tak mengaku itu amalan pengikut dia nauzubillah jadi kita kena hati-hatilah pada jemaah sekarang hadis ni sanad dia sahih alhamdulillah baik kita bagi kepada cerita lain pula akan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu pada Ammar bin Yasir akan dibunuh oleh golongan pemberontak yang zalim. Ammar Nabi sebut dalam hadis Ammar taqtuluhu al-fi'atul baghiyah Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu dalam sahih Muslim an Abi Qatadah radhiyallahu anhu Nabi kita sendiri kata ke Ammar Ammar taqtuluka al-fi'atul baghiyah mu akan dibunuh oleh kumpulan pemberontak Siapa dia pemberontak ni? Dalam hadis lain kata yaktulu ammar al baghia wa bi riwayat wa qatilhu orang yang bunuh ammar ni nabi kata orang yang bunuh dia tu masuk Raka jadi waktu berlaku peperangan di antara sayyidina ali dengan muawiyah dia panggil perang siffin kita kena ingatlah sejarah peperangan ni ana banyak kekurangan kitanya sejarah kita tak baca kita tak sejarah tak pacar kepada orang ramai. Jadi dia mau nak tengok nak tengok dalam YouTube tak jumpa. Ah, ha, rasa nak rasa nak baca juga. Pasal nak suruh mak, biar orang tahu. Ammar ni duduk dalam tentera Sayyidina Ali dalam peperangan Siffin. Dan dia dibunuh oleh tentera Muawiyah. Ha, maka waktu hari dia nak mati tu, hari dia nak nak berlaku peperangan, Ammar kata ituni bisyarbati laban. Minta susu. Amar minta susu nak minum. Sebab aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi tahu akhiru syarbatin tashrabuha minad dunya syarbatul laban. Amar belum mati sebelum kamu dibunuh syahid, mu minum susu dulu pagi tu. Jadi Amar pun dia bahasa nak pergi hari ni. Dia kata boleh jadi hari ni hari dia mati, dia minta susu nak merealisasikan hadis Nabi sebut pada Amar. Jadi bila dia mati, bila dia sudah minum dia masuk perangan dan memang dia dibunuh oleh khawarij puak-puak pemberontak maka kata di Ibnu Mas'ud dia kata aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iza nas apabila berlakunya pertembungan di antara sama-sama Islam kana Sumayyah ma'al haqi anak Sumayyah ingat tak mak dia kan okay? Muhammad tu nama Sumayyah bin Yasir jadi anak Sumayyah bersama dengan tentera yang benar Iaitulah tentera Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jadi itu nabi kita sebut. Kalau kita bagi tahu orang tahu tahu lagi tu, ai kanyak lalu Ai nak mati tu, Kena bunuh dok ya. Jadi susah. Tapi amal dia pasrah sebab hak nabi sebut sah benda tu akan terjadi. Sebab nabi bercakap dengan wahyu. Nabi bercakap dengan mukjizat yang besar. Baik, kita pindah ke lain pula. Baginda juga Nabi SAW juga telah memberitahu bahawa umat ini akan berpecah dan akan menjadi ghazwah peperangan sama sendiri. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda ingat bahawa ala inna man qablakum orang-orang dulu daripada kamu ahlul kitab berpecah kepada 72 di dua milah kumpulan wa inna hadhil milah sataftariqu ala thalathin wa sab'in umat aku ni akan berpecah 73 puak jadi perpecahan tu berlaku 72 masuk neraka satu saja yang pergi ke syurga wahya al jamaah iaitu lah jamaatul muslimin iaitu kata nabi dalam hadis lain kata ma ana alihi wa ashabi jamaah itu Iaitulah orang yang berpegang dengan ajaran yang aku tinggal Yang dibawa oleh para sahabat radiyallahu anhum Maka ni orang selamat Jadi hari ni kita tengok perpecahan yang cukup banyak Kita berpecah dalam semua perkara Tak ada benda tak pecah ha, Dalam apa saja kita pecah Dalam politik tak saya cerita tu ha, Panjang cerita Nah, Bahkan dalam Dalam pekoh kita pun Ada pecahan Tapi pecahan mazhab Bukan menyebabkan perpecahan umat Kecuali apabila berlakunya tak mazhab. Ha, baru dia jadi. Ataupun perpecahan dalam sudut apa saja kepahaman. Sah dah kita berpecah. Sebab itulah Nabi kita ajar kepada kita umat Islam. Alaikum bisunnati. Mu ikut sunnah aku maknanya. Kalau ada perpecahan, kita kena utamakan persaudaraan. Kita hari ni masalah kita matematik tak ada. Matematik kata 10 tolak 1 berapa? 9. Matematik perpecahan 10 tolak 1 kosong Fasa apa? Awak tak sama dengan saya Habis ha, Jadi ini yang kita bimbang hari ini para jemaah sekalian Perpecahan yang berlaku Tuduh menuduh di antara sama-sama kita Banyak Jadi kita hati-hatilah Kalau tengok tuduhan-tuduhan orang buat tu tengoklah juga Siapa dia jom menuduh Kadang-kadang dia dia panggil surat layang ni Zaman dulu orang buat surat layang tak? Tulis gitok. Foto state sana sini Lalu ni dia panggil WhatsApp melayang ha. Kalau WhatsApp nama Nama tak ada Guna fake account Guna apa tu Tahu lah Tak sedut percaya Sebab Perbalahan kita ni banyak dah Hari ni Kalau kita tengok Negara kita hari ni Orang dah buat peratus Bilangan umat Islam Dengan bilangan ni, Bukan Islam Campur beberapa bangsa lain Mana ramai ha, Tuan-tuan tengok Pakal lu cerita sama-sama Islam Pecah pula tinggal gapo sikit lagi. Ha, nah, takkan kita nak jadi Gaza yang kedua. Nah, lawan ni kita doa ke Palestin, nanti orang lain pula doa kita pula. Nauzubillahi minal khuzlan, kita minta Allah selamatkan kita daripada perpecahan. <tutuk> eh? <tutuk> Baik, kita pergi pada seterusnya. Antara lain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beritahu bahawa akan keluar api dari Hijaz. Keluar api di mana? di Madinah akan keluar api di Hijaz yang di Madinah dan seumpamanya api ni nyala di Madinah ni nabi kata apa ni uh, boleh sampai dia punya la taqu musaah hatta takhruja narun min ardil hijaz tudiu aqnaqal ibil bi busra api keluar di Madinah dia keluar dah sudah keluar tanda tuan-tuan pada tahun uh, 654 Hijri 6 situmi'ah arba'in wa khamsin, 654 Hijri keluar api di Marinoh besar api nyala api ni orang di Busra Busra Syam Marinoh dengan Busra ni seribu kilometer jarak lah ni Busra nampak Ibnu Qasir contohnya seorang ulama yang duduk di Madinah Imam Nawawi dia cerita bahawa dia dengar orang-orang di Syam, Busra ni kapo Imam Nawawi. Ana dah pergi dah. Waktu kita uh, sehat dulu, muda dulu, ana pergi ke Syam, kita pergi ke Busra. Busra ni banyak cerita. Dalam cerita hal lepas ingat tak? Waktu uh, Nabi kita pergi ke Syam. Busra. Waktu ana pergi ke Syam, budak-budak tanya. Syekh, Syekh. Mu nak tengok tempat unta Nabi Buti. Kata nak tengok lah. Dia pun terik tangan kita pergi tunjuk ah, ni, Atas batu Nampak lah bekas duduk Kata tak tahu gapo ni buat ni ni ya. Yang penting kita bagi satu lera dua lera Bui seriak dua ya Suka lah dia nya Hak lain pula bagi nak tunjuk Kata aku tengok dah eh, Di busra Maknanya Ceritanya orang ni di, di busra Api ni nyala Di Madinah Sampai di busra Cerah Tudiu anak ibil dalam riwayat kata boleh boleh jahit baju dengan api Madinah. Cerah Selepas pada tu 654 655 65 ni tom tatar masuk masuk Baghdad pecah negara Islam. mana api tu seolah-olah bagi satu isyarat besar bahawa peristiwa besar akan menimpa negara Islam. Jadi, le ni kalau kita pergi Madinah kita pergi jalan nak pergi airport. Jalan nak pergi airport tu ada ada dia panggil Jabal Nar, bukit api. Memang ada kesan-kesan Ana apa selalu share di Facebook saya. Kalau tuan-tuan yang main Facebook ni tengok satu Facebook nama dia Maalimul Madinah. Dia naik atas bukit-bukit yang dia ambil tempat keluar batu tu, Bukit terbakar tu masih ada lagi. Kalau di Madinah tanya driver teksi, "Di mana Bukit terbakar Bayar 50 riyal pusing je tu. Maknanya ini dia antara benda yang berlaku di Madinah. Berlaku dah Makanya jadi kalau kita tengok kepada hadis ni kan Nabi kata nak berlaku kiamat dah tu la takumusah maknanya baru tahun 950 la ni 1440 Tak aku tu berlaku lagi artinya hak nabi kata nak berlaku kiamat tu bukan hari ni bukan esok 1000 tahun lagi baru berlaku jadi la -lah ni banyak tanda-tanda kiamat berlaku tapi kita jangan cepat oh nak kiamat dah tu mau tahu mana ni dalil banyak-banyak dalil kita ni suka waktu dalil sendiri uh, tidak tahu Allah ke mana baik <coughs> Mari kita pindah uh, Anak Ana tulis dalam buku Madinah Ada buku yang Ana usahakan Tuan-tuan nak -tuan pergi Madinah Bawa beli buku ni Satu Madinah satu Mekah Kita tulis cerita Jabal apa ni Peristiwa besar yang berlaku di Madinah pada tahun 654 Baik kita pergi kepada uh, Kata Nawawi ternyata semua ini terjadi sebagaimana yang baginda seolah nyatakan dengan terang dan jelas Sudah berlaku pada masa itu Nabi SAW juga beritahu kepada Sabit bin Qais Sabit bin Qais Engkau akan hidup dengan mulia Dan akan terbunuh sebagai syahid Allah Akbar hey, Eh payah juga kita ni Tidak? Nabi beritahu Mu ni hidup baik Mati syahid Apa cerita Cerita Sabit bin Qais Radiyallahu anhu dia dia jumpa Nabi SAW maka Nabi kita cerita kepada dia dia ni dia panggil jahu riso. Suara dia lantang, suara dia kuat. Kalau dia cakap Dengar suara dia. Ha, jadi bila bila turun ayat Quran bila turun ayat Quran Nabi kita larang Allah Taala larang la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi Mu jangan angkat suara mu lebih daripada suara Nabi. Sabit duduk atas rumah dia pakai duk menangis. Dia menangis Dia kata kenapa menangis Dia kata suara aku lebih kuat pada suara Nabi Bina suara aku Tak pakai duk teriak rumah dia Tak mari masjid ah, Sudahlah Nabi bertanya tanya dia Mana sabit dia mana Mana sabit Jadi jiran kata tak apa Rasulullah saya pergi Saya pergi pergi siasat ah, Saya pergi siasat Di mana dia duduk, hmm. dia duduk mana Pergi tengok hmm. Duduk teriak dalam rumah dia. dia duduk menangis Dalam rumah dia Maka dia Orang beritahu pada Nabi SAW Alaihi ya Wasallam. Sabit duduk teriak dia tu Dia kata dia binasa lah. Nabi kata Tak ha, Ini Ini, ini hikmah dia nya bila dia menangis tadi nabi kata la lasta minhum mu tak masuk dalam rombongan yang orang yang angkat suara depan nabi cuma suara mu jenis kuat lain Orang yang bertepik dengan orang yang cakap lain dah. Menabi eh, nah, kata bal ta'ishu bi khair, mu akan hidup aman, watamu khair, aman. Wa tamutu bi khair, mati dalam keadaan aman. Wa yudkhilka Allahul jannah Allah Taala akan masukkan syurga mu. Allah sukalah sabit sebab wa taq uh, wa tuqtalu shahidan mu mati syahid. Jadi sabit ni Sayyidina Abu Bakar hantar dia pergi perang dengan Musailamatul Kazab di uh, di Yamamah Maka dia mati syahid di sana. Ya, Radhiyallahu anhu. Baiklah. Ha, kalau hak ni panjang lagi ni kita perengkan. Baginda Rasul berkata kepada Saidina Uthman, engkau akan ditimpa dengan tragedi yang dahsyat. Hari ni ada ada dua cerita. Dua cerita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari dia pergi ke Masjid Quba. Bila Nabi pergi Masjid Quba Biasanya tepi masjid tu ada ada kebun, ada telaga. Telaga dia dia telaga di Madinah ni bilek, dia rendah gitu. Boleh letak kaki dalam dalam telaga. Macam kita agak macam macam kolam air gitu. Nabi masuk, dia letak kaki dalam berehat. Seorang sahabat nama dia Abu Mus'al Asy'ari radhiyallahu anhu, dia kata hari ni aku nak jadi jaga. Siapa nak masuk kena minta izin. Dia ada cocok kat pintu pintu kebun. Orang yang bertuah ni Abu Bakar Mari Radiyallah Abu Bakar kata Nak masuk Sabar Aku minta izin dulu Kalau dia benar masuk Tak ada, tak ada lah cerita ni Bila Abu Bakar minta izin Radiyallah Nabi kata Iqzan lahu Muizin dia masuk Wa abshirhu bil jannah Bagi dia Dia ni khabar gembira Dia ni ahli syurga Allah suka Abu Bakar Siapa tak suka Boleh Boleh sijil Ahli syurga Abu Musa kata siapalah pula orang okay, betul bertua hari ni nak masuk ni. Hmm. Pagi saya nak Umar pula. Minta izin nak masuk. Nabi kata benar dia masuk. Dia ni ahli syurga. Jadi Abu Bakar mari. Ni Nabi duduk sini, dia duduk sebelah. Ni. Umar mari duduk sebelah. Ni. Penuh dalam kawasan ni. Ha, mari orang yang ketiga saya nak Uthman nak masuk. Bila Uthman nak masuk, Minta izin Nabi kata I'zan lahu benar dia masuk Bagi tahu dia ni ahli syurga Ala balwa tusibuhu Dengan bala yang dia akan hadapi Allah Allah Saya nak Uthman bila dengar ni Kejut Dengar kata dia ahli syurga Dia suka lah Tapi Nabi kata Ala balwa tusibuhu Bala yang akan menimpa dia Uthman pun terus jawab Allahul mustaan Cuba kata Allahul Musta'an ha, Tulis Kata-kata ni bila kita Bila kita ada benda kita dengar tak comel Tak elok nak berlaku Kita kata Allahul Musta'an Kalau sudah berlaku dah Barulah kita kata Inna lillah wa inna ilaihi rajim ha, Jadi jadi kalau ada benda yang Orang okay, bagi tahu Eh awak ni begini-gini tak ada benda tak molek nak berlaku ni kita kata Allahul musta'an macam la ni lah orang okay. meramal hujan sari okay. dua ni merah akan berlaku banjir di kawasan ini, betul kawasan rumah kita tepi sungai, kita kata Allahul musta'an. Nah, jadi Allahul musta'an ni untuk Usman tu jadi jawab, Allahul musta'an. Hmm tak tahu apa adalah. Bila Usman masuk telaga penuh di sini Jadi paksa dia kena duduk sebelah jauh. Kata Ibnu Hajar ulama-ulama takwil bahawa kubur Usman jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu kubur dia ni orang okay, gimanih no? Kubur Said Usman duduk mana? Duduk tengah bakit. Saya ha. nak bakar dengan Umar duduk mana? Tepi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini semua ni mukjizat. Cuba Nabi tak tahu, tahu ya, mun jauh ni, kubur mu jauh. <laughs> Isyarat. Jadi saya nak Uthman lepas pada ne tahu dia jadi khalifah, dia datang pulak ke telaga tu. Tempat telaga yang sama, cincin cok mohon negara jatuh dalam tu. Cincin Nabi pakai cok. Jatuh, Oh semua keroh Kubah kubak Supaya timbul air Kering tak jumpa Dia pun teringat Di sini lah Nabi sebab sabda dulu Di sini dia kata Allah Musta'an Selepas daripada itu berlakulah pergolakan Sehingga Sayyidina Osman mati Dalam tengah baca Quran Dia dibunuh oleh pemberontak radhiyallahu anhu. Nabi beritahu Jadi Osman ready dah Cuma nak tahu bila keadaan berlaku Panjalah Baginda sallallahu alaihi wasallam pernah memberitahu tentang seorang laki-laki dari kaum muslimin yang berperang dengan hebat namun dia termasuk dalam golongan ahli neraka. Nauzubillah. Ah, ni ah, ni tuan-tuan dan puan-puan kita kena muhasabah. Takut kita. Takut atau takut? Orang ni berperang. Tentera Islam kagum tengok dia. Hebat. Dia masuk perang dia bunuh beberapa orang dah. Sapa orang kata apa? Orang kata tengok dalam hadis ni. Hadis ni dalam Bukhari Muslim, An Sahli bin Sa'din Sa As-Sa'idi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iltaqa wal musyrikun fakta talu. Ha. Jadi Nabi kata perang berlaku peperangan sungguh orang ni. Tiba-tiba masuk seorang lelaki-lelaki rempuh masuk tentera. Oh dia lawan sungguh. Jadi sahabat-sahabat hok -sahabat tengok dia kata ya Rasulullah ma ajza al yaum tak ada siapa lebih hero lebih berani daripada sahabat ni. Sebab dia boleh rempuh kafir masuk orang tak berani bunuh dia dia bunuh orang. Sahabat kagum. Tuan-tuan tahu Nabi kata apa? Hey ama innahu min nar. Nabi kata tu ahli neraka tu dia tu. tu. Terkejut sahabat ni Hero besar Kita nak tabah dia hero Dalam peperangan ni Tiba-tiba Nabi kata dia alin raka kejut tak kita Fakala Kata di sahabat yang dengar tadi Anak sahib Izin insyaAllah Saya ikut dia nak pergi mana dalam peperangan ni Mana dia, dia masuk saya ikut belakang Nak tengok Apa sebab Nabi kata lagu ni Mistik. Ini mukjizat Nabi tak tak buat tuduhan pelesu Ada sebab iku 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 siapa dia ni tiba tiba kok dia hero sangat ni dia orang-orang Orang kapi pukul dia pau sakit dia tetapi rupanya bila dia sakit dia hilang sabar bila sabar dia bertempi dia ambil pedang dia tab, tikai perut dia sendiri mati mana dia mati bunuh bunuh dia ni. sahabat hok tengok tadi Allahu akbar asyhadu annaka rasulullah dia kata aku tahulah Nabi ni betul Nabi Betul dah nak Kita yakin dah Tapi hari ni Lagi cakap yakin Sebab Nabi kata ni Tengok depan mata tengok Kawan tu bukan ahli syurga Dia ahli neraka Sebab dia bunuh diri Allah Anilah Maka Nabi bagi beritahu bahawa Ada orang yang beramal Dengan amal ahli syurga Satu hasta lagi nak sampai syurga Tiba-tiba dia ditukar Jadi ahli neraka Dua lakiyah sebelah Ni yang kita takut hari ni Takut kita ni mati tidak husnul khatimah ni Takut Imam Nawawi Imam Nawawi kata nama orang tu Qazman. Tulis nama ni. Takutnya salah pun nama cucu nyanyo. Ha, nah, nama dia Qaf Zai Qaf Zai Mim Alif Nun Qazman. <laughs> Kalau ada sini kita kita kala esok nama. Nah, Azman ada ni Qazman dengan Qaf. Qazman. Kata di Khatib Al-Baghdadi dia kata dia ni munafik sebenarnya. Dia tak sedia pergi Uhud. Orang lain pergi belakang lah. Jadi pokok perempuan gi nganyi, gi di perli dia. Hei. Orang laki-laki gi belaka perang. Kan? Hok ada sini ni orang perempuan ni. Dia nya cabar ke popok muslimah. Muslimah orang tak gi perang. Hok gi dua tiga orang untuk jadi juru rawak ya. Dia kata hok ada di kampung ni tak ada laki-laki sini. Perempuan yang ada sini. Mana kalau mun tak segi perang makna mun ni kena tukar baju, pakai baju wanita. Ah, orang Arab ni kalau kena sindir, oh tak boleh tercabar dia bang lalu dia pergi. Dia pergi tunjuk hero, tunjuk hero rupanya dia pergi tadi dua sebab para jemaah sekalian. Sebab yang pertama tidak ikhlas. Dia pergi akan nak tunjuk hero. Sebab yang kedua dia hilang sabar, dia bunuh diri. Sebab kerana itulah kata di para ulama hadis, kita ni tak boleh. Tak boleh mudah-mudah kita nak bagi title orang ni ada syurga kali neraka sebab kita tak tahu hakikat hati. Hakikat adalah hati seorang manusia. Kita tengok Zahir, oh dia ni ikhlas ni ikhlas ikhlas tak ikhlas pun tanya orang bagi benda tak boleh lapak juga ha, baru tahu ikhlas tak ikhlas ha, waktu semangat ni semangat belakang tapi waktu hilang benda-benda yang dia nak baru tahu ha, lapak dah ha, hilang pun cah dia kata jadi jangan jangan kita jangan jadi jatuh hukum pada orang orang yang ahli syurga dia jangan sebab yang tahu benda ni Allah kata tapi Nabi kata apa? Inna Allah la yu'ayidu hadzal din birrajulil fajir. Allah Ta'ala kadang-kadang dia beri pertolongan pada agama ini dengan orang jahat orang top betul macam dia sana ni berapa orang yang dia bunuh kapir maknanya utuh dah bagi tentera Islam sama dia sendirinya tidak betul-betul beriman wala'iyazubillah marilah kita rengkahkan cerita ni sebab cerita ni menarik sebab apa menarik sebab tidak jauh dengan kita untuk kita muhasabah insyaAllah mudah-mudahan Allah selamatkan kita letakkan kita ikhlas dalam semua perkara maka tak sabar Seorang lagi cerita nama dia Wabisah. Wabisah ni dengan sad. Wabisah bin Ma'bad datang kepada Nabi salah untuk bertanya tentang kebajikan dan dosa. Dia nak mari tanya Nabi tentang albir wal isim. Dia sapa-sapa duduk depan Nabi. Tak dia buka mulut tanya, Nabi kata, "Ya Wabisah, mai sini." Aku pergi dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta masat rukbati rukbatahu. Tengok ni tuan-tuan Cara orang sahabat ngaji dengan Nabi Lutut, belaga lutut ha, Kita ni minta maaf lah tak? Kalau kita kata acak dia mahu kata orang oh, ngepek pula ustaz tak, Kita ni selagi ada tiang Di situ ada orang ha. Tak boleh mari duduk dekat Nak ngaji, ngaji lah, Tapi relax dia bagi relax Sahabat ni mari belakang lutut dengan Nabi Wasallam. Nabi kata Ya wa abisah bima jita. Sekarang aku beritahu kepada kamu Tuju apa mari jumpa aku Wah bisa kata ya Rasulullah akhbir ni silakan Memang saya mari nak tanya soalan ni Soalan banyak ni Saya mari ni banyak soalan nak tanya Tapi Allah Ta'ala dah wahyukan kepada Nabi Ni soalan Maka dia bertanya Nabi kata Mu nak tanya tentang albir wal isim Dah mu nak mari tanya tentang pahala atau Tentang dosa Kalau tu naam Ya ya Rasulullah Benar sekali Maka dia semakin caya Fajr maaf asal mustalasa fajr ala yang kutubi hafsari Allah Nabi kita pergi tiga jari dia dia tak ditada wabisoh. Mana nya muni makai mantap kepercayaan kepada kepada Nabi saw. Wajakul ya wabisoh. Nabi tak tanya dada dia kata ya wabisoh istafti kalbak. Mu nak buat nak buat gapa gapa mu tanya hatimu. Albiru matma anat ilahin nafsu benda baik ni jiwa kita rasa tenang kita nak buat ni kita tak malu ke orang, tak malu ke Tuhan, tak rasa bersalah maka itu benda baik. Ha, wal ismu ma haka fi qalbik. Dosa benda yang gelora dalam hatimu. Mana kita tak tenang buat tu tengok mata ya, lagi kan takut orang mari tengok. Nah, iyalah nah, tu. Eh kita suka so kata apa kita duduk masjid kalau kita baca Quran tak paling kau dah baca Quran. Tapi kalau duduk main game, tak tengok eh kita email mari kata. Kau orang main ikut belakang kan ni mahakafi sadiq nabi kata wa in afta kan nasi fa aw jadi kalau orang kata apa-apa pun mu tanya hatimu ini dalam masalah kerja kita kita nak buat dalam bentuk orang panggil perkara biasa ulama kata hok ni bukan dalam bab agama dalam bab agama ada halal haram tak ada tanya hati kena tanya kena tanya oh dia kata hati saya kata boleh makan walaupun tak sembelih no. hok ni dia panggil dalam bab muruah dalam benda-benda orang panggil kehormatan diri kita. Kalau aku buat ni, okey. Tak boleh gin. Tak contohlah kalau kita ustaz, kita tu iman. Orang ajak kita pak majlis-majlis hok pelak-pelak. Lah ni kuat dak main makyum you menara ke apa ni. Song kita gi. Tu iman mari yo. Ha. ya. Oh nyamik kan badan mu tak nak lepas lagi tu. Ha ni masalah betul lah dipanggil tu lah Jadi istafti nafsak, mu tanya hatimu, aku nak gini mana sabah ke tak ada masalah. Sesuai ke tak sesuai ha, Tapi kalau benda hok ha, halah haram tak tanya hati Tanya hukum Oh nyamuk dia Nabi suruh tanya hati Kalau oh, ni orang okay, tak tanya hati Orang okay, tanya hukum Kita okay, tanya ustaz Ini halah ke haram ustaz Haram oh, tak buat. Ati, hati saja. Tapi hati saja kata boleh Mana boleh fatwa dengan hati ha, Itu dia panggil Ini ini ini, ini, Jadi Allah Ta'ala sebut kepada maaf, Nabi kita sebut kepada Wabisah Cerita Banyak lagi cerita ni Waktu Nabi di Mina Ada lagi soalan Tapi anda tak si cerita sini dah Cukup setakat hak Hak Imam Nawawi sebut ni kita huras sini. Dia kata ada kata Nabi tak tahu benda gaib. Nabi tahu benda yang Allah Taala wahyukan, bukan semua. Qul Kan Nabi kata, "Lau apa liya gaib." Kalau aku tahu benda gaib, Allah Taala bagi tahu. Nabi tak tahu benda gaib kecuali wahyu Allah daripada Taala. Banyak hak Nabi Allah Taala wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cerita seterusnya, kita ambil cukup lah ni insya-Allah. Satu hari waktu Nabi nak pergi nak pergi serang Mekah. Tuan-tuan tanda. Ingat dalam dalam apa ni dalam awal dulu kan? Ingat pembukaan kota Mekah tahun berapa? Oh alah lah. Dia tanya pula dia Muka surat depan lagi tahun yang ke-8. Muka surat 8 Hanu. Muka surat 6. Tahun yang ke-8 pembukaan kota Mekah. Nabi nak pergi ambil Mekah daripada Quraisy dengan izin Allah Taala. Nabi beritahu kepada sahabat-sahabat, "Bersedia kita pergi Mekah." Tiba-tiba ada seorang sahabat nama dia Hatib bin Abi Baltah. Ha, ah, Hatib bin Abi Baltah ni sahabat. Dia pergi perang badar, tapi dia ada hubungnya dengan orang Mekah. Ada keluarga dia di sana, ada gapo nak seorang Mekah baik dengan dia, dia pun tulis surat. Tulis surat Hati-hati orang Mekah Nabi SAW akan pergi Mekah Nak pergi ambil Mekah Siapa dia bawa surat ni? Seorang so, perempuan Berani orang perempuan ni Tali baru ni perempuan Ambil upah bawa surat Nak pergi Mekah Naik naik utah dia Nabi panggil Ali Zubair dengan Miqdad tiga orang. Nabi kata mugi ke tempat nama dia Raudah Raudah Khaf. Nama tempat dia Raudhah. Di sana ada seorang perempuan yang bawa surat daripada Madinah nak pergi report pada orang Mekah. Mu tangkap dia, ambil surat. Oi. Gi tiga orang ni, Ali, oh, Hero belako gini. Siapa-siapa di tempat Han Nabi sebut. Masya-Allah tabarakallah. Ada sungguh perempuan yang tadi hidup jalan ngiat-ngiat tahu tak? Beri. Mana surat? Eh, tak ada. Hai. Ali bagi amaran. Mu keluar ke surah Aulanul Qiyan Nasiyab. Ha, sedap bahasa Arab ni kata. La kitab Aulanul Qiyan Mu ai surah tu atau aku pecah baju mu gini. Ha, kita bogel ke sini baru tahu. Oh kenal dia bocik ni. Walaupun dia orang yang tidak Islam tapi bimbel ke aurat. Buku adalah sanggur dia waktu surah Ha ni dia. Ali pun balik. Madinah Repot ke Nabi ni surat ada Nabi panggil Hatib Kenapa buat macam ni Mu sudah lah, Hatib Sumpah Wallahi Ya Rasulullah Saya Islam Saya Saya tak Bukan murtad, Saya cinta ke Nabi Dia pula pergi Pada badar Cuma oleh kerana saya ni Ada isu dengan orang Mekah ni Nak buat jasa sikit lah Supaya orang Mekah Tak kena pada keluarga saya di Mekah Kena apa Orang nak ambil Mekah dah ni Ha ni kadang-kadang kita ni salah tempat. Dah. Gi sokong sokoh orang, orang nak kalah dah. Cari nyakit lagi kita Ha. Jangan kita sokong. Jangan nak bagi sokong ni benda orang nak cabut ni. Rugi kita. Ha. Nah. Sesama masalah. Tapi Nabi kita kata a uh, khatib Islam sebab dia betul Islam cuma dia silap teknikal kena gi di atas surat ni. Allahu a'lam. Baiklah. Nabi, oh ni cerita ni masyhur dah selalu dengar. Lah. Nabi kata kepada Abu Hurairah, Abu Hurairah mugi jaga buah kurma zakat. Nabi Abu Hurairah jaga. Bila bila dia jaga syaitan mari. Syaitan ni mari ambil mari ambil buah kurma. Lepas tu Abu Hurairahnya tangkap dia. Eh, mana pergi mana ni barang ni? Oh, lepahlah cik. Dah, lepahlah Abu Hurairah. Saya tak mari dah esok. Tak apa, aku lepah. Nabi tanya Abu Hurairah, apa dia cerita semalam? Ya Abahir Apa dia cerita semalam? Oh dia kata dia curi Curi buah kerumah, Tapi dia kata dia nak tosir pagi Nabi kata hmm, Dia mari pulak malam ni Abu dah tak tidur tunggu Mereka Nabi nak Kalau Nabi kata mari pulak Soh mari pulak Hak Nabi kata jadi Mari pulak malam ni Dia ya, pun tunggu mari pulak Gak apa Oh tobak dah tobak dah tak jadi Lepas pulak Baik Abu Hurairah ni Pagi esok Nabi tanya sallallahu alaihi wasallam Nabi tanya, "Guan Abahir, apa jadi?" Oh, dia kata Rasul, dia janji terus semari. Mah Abih kata mari pula malam ni. Mari pula malam ni. Dia pergi sangat tidak tak selepadalah. Mu timbu dua malam dah, tak kenji tengok dipuno. Dia kata Abu Hurairah, "Mu jangan takut. Aku nak ajar kamu satu bacaan. Dan, da'ni uallimuka kalimatin yang fa'uka Allah eh? biha." Aku ajar kamu bacaan Allah Taala beri manfaat kepada kamu. Bila mu nak tidur, mu baca ayat kursi. Ha dengar tuan-tuan. Kita baca dok kita nak tidur baca ayat kursi. Allah Taala akan jaga mu sampai ke subuh. Syaitan tak akan kosek ha, kena baca ayat kursi jangan tak baca. Jadi aku pelepahlah dia. Dia pun esok dia cerita Nabi sallallahu <laughs> alaihi wasallam. Nabi kata betul dia kata. Sadaqaka wa huwa Hak dia kata betul tapi dia sendiri pembohong. Syaitan. Syaitan tu Abu Hurairah. Hmm, kalau mau tarik dia mari sini aku ikat dia sini mau kena syaitan nah, maknanya syaitan ni dia ada betul tapi bohong tu banyak nah, kita ni jangan jadi syaitan lah kecek ke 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 belik semua nah, nah. kalau jenis oh dia ni kalau cakap dengan dia ay, sepuluh 10 tu so dia boleh pakai orang lain tak boleh pakai ada ke manusia lagi? ni eh? dia panggil lah ni jangan kena main dengan skamor ni pasal tu lah para jemaah sekarang kita dengan Ayat kursi ni tanda kita kena baca 8 kali sehari. Ayat kursi kena baca 8 kali sehari, setiap kali lepas solat jangan tinggal ayat kursi. Lepas kita istighfar, kita baca jangan tinggal ayat kursi. Sebab ayat, Nabi kata, siapa dia baca ayat kursi setiap kali lepas solat, tidak ada yang menghalangnya nak masuk syurga kecuali tunggu mati. Seolah-olah kita beli tiket dah, cuma waktu penerbangannya tak sampai lagi. jangan jangan tinggal kita tu kalah kalau baca Fatihah tu Kak ayat kursi sebab dak Fatihah tu tidak ada hadis sahih nabi kita baca lepas solat sebab kita baca empat kali dalam solat tadi ha itu dipanggil hak sunnah ya patut kita kena baca pagi zikir pagi zikir petang nak tidur lapek kali ni tak boleh berhenti ada orang perempuan uzur tanya boleh baca dak orang perempuan uzur baca ayat kursi naam sebab ayat kursi ni ayat perlindungan orang perempuan uzur hey dia nak lindung juga diri dia Nah, kalau tidak waktu hit lah waktu setan mari kacar dia. Ha, dah lari dia tak semaya. Yang kata dia setan pula nyanyo. Baiklah yang terakhir saya ambil cerita ni. Baginda sana mengatakan isteri-isterinya isteri Nabi tu Rama. Ha, isteri Nabi tu Rama. Tapi Nabi kata apa? In uh, orang yang paling cepat orang yang orang yang paling cepat mati di kalangan isteri aku ni orang yang panjang tangan. bukan Begatangih panjang. Eh, kalau dalam bahasa, tangih panjang ke panjat? Tangih panjang ke panja tangih? Ha ha kalau orang curi dia panggil ke dia? Panja tangih. Kalau ni tangih panjang, terbalik. Nah, jangan salah. Tangih panjang ni maknanya tangih dia panjang. Kalau kata panja tangih, kok curi ni panja tangih ke tangih panjang? Khilaf pula orang ni kita. <laughs> Khil, khilaf, ni orang. No, Eh, dari sudut bahasa, dari sudut bahasa. Panjang tangan. Eh, ini tangan panjang. Baiklah. Nabi kata, orang yang paling cepat ikut aku, mananya mati lepas pada aku wafat ni, isteri aku yang panjang tangan dia. Jadi ada sahabat-sahabat kata, isteri Nabi pakai ukur tangan. Ukur tangan, siapa dia panjang? Nak no, tahu siapa dia, apa, dia mati cepat. Rupa-rupanya Nabi maksud dia, orang yang banyak infak. Orang yang kuat sedekah. Jadi orang yang mati Selepas pada Nabi kita wafat Iaitulah Sayyidah Zainab Binti Jahsh Al-Asadiyah Al-Qurashiyah Anak maksud sedara dia Umaymah binti Abdul Muttalib Sepupu Nabi Dia ni Ada isu besar Nabi kahwinkan dia dengan Zaid Ingat tak? Zaid anak angkat Nabi Nabi kahwin dia dengan Zaid Tapi dia tak say Dia kata Zaid tu bukan hamba Aku ni Qurashiyah Maknanya orang oge oge keturunan yang molek. Tak kena tak sekupu dari sudut ni. Tapi Nabi kahwin juga sebab Allah Taala nak batalkan satu hukum orang jahiliah dulu siapa dia ambil anak angkat dia berben dia. Jadi anak dia boleh terima fasakah boleh buka apa, apa. Jadi Zaid ni peringkat awal bila Khadijah radhiyallahu anha beri Zaid ni kepada Nabi, Nabi buat Zaid bin Muhammad. Sebelum sebelum Islam lah Bila mari Islam tu tukarlah Zaid bin Harisah lah. Ambil nama ayah dia Jadi bila Zaid ni kahwin dengan Zainab Tak sekupu Jadi duduk orang yang panggil Soseh semua dua ni Tak jadi Tak jadi Pasal lah minta izin dengan Nabi nak cerai nah, Maka tu ayat Quran suratul Ahzab ayat 37 Falamma qada Zaidum minha wa taran Bila Zaid selesai cerai Zainab aku kahwinkanmu dengan Zainab saya bangga pada diri di lain. Mung kahwin, ayah mung kahwin. Aku Allah Taala yang kahwin. Allahu Akbar. Bahagia dia. Jadi ayat Quran dibaca sampai ayat kiamat? Maka uh, jadi maksud panjang tangan tadi atau tangan panjang Zainab ni bukan bukan panjang fizikal. Panjang dia ni kuat doh sedekah. Dia kata kasiratus wal bazli wasilatur rahim. Banyak sangat dia sedekah dia. Maknanya silaturrahim hubung kelebihan dia Nabi kata hok ni mati dulu barulah bila saya nak mati baru tahu, hmm bukan hok panjang tangih uku hok panjang sedekah banyak Aisyah buku buat sedekah tapi saya nak buat lagi itulah kelebihan dia maka dia mati katanya tufiyat radhiyallahu anha sanata isrin bil madinah pada tahun 20 waktu zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anha radhiyallahu anhu jadi khalifah Umar yang salatkan ke atas Zainab radhiyallahu anha binti Jahsh al-Asadiyah Maka tamaklah kita InsyaAllah Tuan-tuan uh, dan puan-puan Kita akan sambung dalam muka surat 64 Nabi kata kepada Amrullah bin Salam Engkau tetap di atas Islam InsyaAllah dalam sedia akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh